Pressing for info. Germanelo. Li di nuovo. Ho ringrazio di nuovo. Guys. Ano, boleh pula kau suruh dia buka pintu, obong ano, barang pintu-pintu. Dia buka tu pintu juga tadi. Wait guys, boleh chat guys, can enter.
Dito. Kibe, po kibe. Ano guys, retire guys, retire sa mga kunsikreta guys. Ako da, ano, 5-pack. Bunyi apa gila tu? Gitu. Ito. Kau dah dengar ke? Tolong senjat. Jujur buat. Aku tolong senjat. Still, the fuck man. Stupid. 9 plus 10. You stupid. Dana. What's 9 plus 10? Hello. Si. Tanya kalau setiap ramai orang. Jap. Aku restart dulu. Boleh. Ons. Active. Oh no. Oh shit. Oh, masuk. Jangan kau dia. Shit, mana nak masuk? Oh, masuk lah. Oh, terbang lah zona merah keluar. Oh, mana Saraza? Kimia Saraza. Cara tu, nak ending yang maksud ini kan? Dia tadi saya nampak ada satu boleh cari lapan, satu boleh cari kereta. Maksudnya cari tangga, sana tak berguna. Gas. No. Ah, ada yang satu yang belum ready. Biar. Ready ga? Gas ya lah. Ano, dia cakap ada satu orang belum pintu, Luz. Okay.
Ano, pakai bilang ada kunci.